Tapi yang macam tadi yang puan Wahida ada sebutkan yang bila dia ikut uh, kelas-kelas Faddau Ain tu macam kurang hmm. setuju ke apa ke hmm. tapi memang um tak tahu kenapa di kalangan ustaz-ustazah kita ni bila bab fiqh tu mereka suka bincang bab fiqh hmm. dan suka macam menyusahkan. Hmm. Macam bila susah tu ada thrill sikit tu. Bila dapat susahkan orang. Saya pun tak tahu sebab kita nak mudahkan. Hmm. Bukan nak susahkan, tapi mereka, mereka nak susahkan. Tapi dalam bak akidah tu seluas-luasnya. Buatlah apa pun boleh. Nak doa kat pokok ke apa ke, ke semua tu pun boleh. So ini satu yang terbalik. Kalau kita rujuk kepada sunnah Rasulullah SAW, dalam bak akidah, baginda sangat tegas. Dalam hal fiqah, baginda sangat luas. Okey, sebagai contoh dalam hadis uh, Musnah Ahmad dengan darjah yang Hassan, datang sembilan orang untuk berbaikah kepada Rasulullah SAW. Rasulullah kelima lapan, Seorang tu bagi dia tak terima. Lalu yang lapan pun tanya, kenapa yang seorang ni uh, Rasulullah tak terima? Rasulullah kata, sebab dia menggantung tangkal dalam bajunya. Hmm. Sesiapa so, siapa yang menggantung tangkal, maka dia berbuat syirik. Rasulullah tak tanya pun, tu tangkal tu gabu jampi apa ke, apa ke, itu tu... Uh, okaylah, nanti kita carilah masa yang sesuai. I slow talk to you lah ya. Sekarang ni baru nak bayar ah, apa. Tak sebut dah baik ah, apa. Mungkin masuk Islam ke. Mungkin nak join perang ke apa kan. Tapi time-time tu juga, no, I won't accept this. Sebab tangkal dia sangat tegas. Okay? Sebab um, macam orang kita ada ni kalau tangkal tu jampi ayat ni ke apa ke ataupun ini gantung hiasan saja ke apa ke ini zaman Tok Nenek dulu saya tak ikut dah ke apa ke tapi mak saya bagi saya gantung je lah ke apa ke. But the Prophet SAW very strict. Hmm. Sampai kalau dalam hadis lain haiwan pun ada juga dia orang gantung kat telinga ke apa ke sebagai tangkal apa tu. Itu pun kena. Padahal bukanlah, bukanlah haiwan yang syirik tuannya lah. <laughs> so very strict. Tapi dalam hal fiqah sangat memudahkan. Tapi kita pula jadi berbeza kan macam kalau kita sebut lafaz niat lah. Dia bukan sebab para ulama bila kata dianjurkan melafazkan niat. Lafaz niat tu ialah untuk menguatkan apa yang ada dalam hati. Sebab segal, sebagai orang dia ragu-ragu was ragu, ragu, dan ia sekadar inilah solat zuhur. Ha, inilah puasa Ramadhan Dia tak ada jadi yang begitu panjang sampai ada yang rukunnya, ada yang sujudnya apa sebut. And then kena sebut yang Arab, bila takbir sebut yang BM. Tapi bila takbir bukan kita sangat patut khusyuk Allahu Akbar ke. But now people uh, ni. Sampai-sampai saya sendiri pun dulu bila uh, bila baru start kerja kita nak solat jamak asar. Niat dia panjang tu. Oh. Saya ada buku nota dalam poket, okay. saya simpan dia. Kena sebut jama' apa. Ha, kan? jama' apa, kasar takdir, takhir apa semua tu. Jadi bila nak tu, baca dulu. Lepas Allah. Eh, lupa pula aku BM baca. Balik <tid> Allah Dulu-dulu lah bila baru <tid> start kan. Ataupun saya pernah nampak dekat R&R. kat highway kan, bila ada orang nak solat, R&R pun dia ada gantung poster lah pasnya tu. <tid> ada, tapi poster tu dekat belakang. Dia nak mengalak solat kat depan. Saya so, ada orang dia baca, dia, Allah oh, dia pusing dia balik. Baca tak betul dia baca balik. Sampai begitu menyusahkan. Padahal you know what you are doing and of course Allah knows what you are doing. You are telling who. Kan? Kita nak bagi tahu siapa sebenarnya. So ini antara saya ada buat video lah sebenarnya. Baca lah pas niat ni orang tak siuman ni buat sebenarnya. Sebab kalau kita fikir-fikir kan. -fikir, ya? Kita nak bagi tahu siapa. Kita tahu kita nak solat apa. Mana ada orang solat dua rakaat. Eh? Lepas tu, katakanlah isteri tanya, Abang, Abang solat apa, Abang? Entah, saya pun tak tahu. Ha, sekarang ni pukul 10, duha kot. lah Okeylah, bolehlah solat duha lah. Ada ke orang puasa Ramadan? Dia puasa sebulan. Lepas tu dia raya. Lepas tu, dia tak tahu dia puasa apa kan? So, benda ni, bila kita bahas, orang kata, ah, ni ni ada inilah, ini ni. lah, tapi kita nak memudahkan. Dan bila cakap bab mudah kan, ada sebagian ustaz sekarang ni yang bawa pandangan dalam mazhab maliki. Hmm. Okay, mazhab syafi'i setiap malam sebelum tu kena baca lafaz niat. Hmm. Tapi mazhab maliki boleh baca niat untuk sebulan. Hmm. Ah, okay. Tapi ada ustaz saya dengar, tapi bila saya nak react video tu dia dah padam. Hmm. Dia cerita tak boleh juga tu. Sebab bila nak ikut mazhab maliki, kita kena sebut 29 ataupun 30 hari. I see, but we don't know. Ah, dia kata tak tahu, so you cannot. Lepas tu, kalau dah sebut pun 29 hari, katakanlah anda tahu, hmm. katakanlah anda dah niat saya akan puasa 29 hari untuk Ramadhan tahun ini kerana Allah. Hmm. Tapi lepas tu, tengah-tengah bulan tu anda sakit, anda tak puasa. Tapi anda dah niat nak puasa sebulan. So sekarang ni ada 2 hari anda nak MC tak puasa, so dah tak boleh pakai niat tu. Tiba-tiba hmm. ha. you nak musafir ke apa ke? And I was like, apalah yang... Sebab kita cukup sebut inilah puasa ku untuk Ramadan tahun ini. Yang nak kena sebut tahun tu kenapa? Nak kena sebut berapa hari tu kenapa? Honestly kalau I nampak that kind of video kan macam cakap yang tu I akan terus tutup. macam <laughs> tak naklah aku peningkan kepala. Tak naklah tengok tak apalah. Aku ikut apa yang aku tahu je lah. Yang itu akan I akan guna macam sebab I rasa macam uh, pening peninglah nak fikir masalah orang lain, masalah yang yang macam lebih penting untuk I tahu ni uh, pun tak settle-settle lagi. Ini dah ah datang pula 29 hari ke 30 hari. Tak, kira, tak apa bye-bye. Saya takkan share. Saya takkan cakap apa Pak Diam tu. Tapi tu lah ada yang akan dengar ha -ha. sebab Ustaz yang cakap. Hmm. Ah, So, ke so I was wondering kenapa dia nak kena ajar benda ni. Oh, <laughs> <laughs> hmm? okay. Okay. <laughs> Captain, is it is it betul kalau saya kata sebenarnya akidah ni bab yang mudah dia bukan berbelit-belit eh uh, jadi Tuhan bagi Allah dan Rasulullah tu pun Rasulullah so dia apa yang Rasulullah tu contohkan dia ikut yang dia tak buat dia tak buat Lepas tu kita ada rukun iman, rukun Islam and ihsan that's about it for you to macam tu start mm -hmm. kan tapi captain imagine kalau nak start belajar Islam mudah macam tu je captain tak ada credibility tau Kapten kena cipta something yang susah. Contohnya macam macam doktor uh, macam kapten kata bab PK uh, kan macam tak best kalau kapten kata boleh ikut ni boleh ikut ni. Eh tak boleh. Ah uh, kapten kena emphasize ikut ni juga. Uh, ini je you kan. Know? Jadi kapten nampak macam macam something. Jadi kapten ni oh. macam oh, betul dia ni berilmu kan. Yeah. Captain ni tak Captain dia Ustazah yang tunjuk solat takusi tu? Hmm. Yang kalau rukuk macam ni, kalau sujud kena bawah lagi Kan ke tu nampak macam, Ya Allah buat ilmu ni Ustazah ni hmm. So all this while yang solat duduk ni Rupa-rupanya salah, rupa-rupanya hmm. Jadi I think Answering your question, kenapa kita susah-susahkan Because susah-susahkan add credibility to you Captain kan selalu mudah-mudahkan benda Kapten kata, ada pendapat ni, ada pendapat tu Kan Dah, apa ni ya, ni macam tak best pula kan, kita nak benda yang susah Kita nak benda lepas Kapten ajar, kita tak faham Lepas tu kita kena belajar lagi <laughs> Belajar lagi, barulah nampak Haa inilah Islam Dan yang, kena belajar kat Ustazah. Ustaz yang sabar ha, tu lah ya, ha, ya. Macam yang Allah kat dalam kan kena baca niat kan Kali-kali ha. buat, baru dah nampak oh inilah the greatest of Islam Sebab ustaz yang ajar tu buat sekali je kita kena buat lima enam kali. Jadi ustaz tu memang apa wali Ah uh, gurau tau. Jangan serius uh, sangat takutlah eh. Kita takut. So, I think itulah puncanya kenapa ada ramai orang buat apa, -apa susah. Itulah kunci kalau, kalau Captain kalau kapten sampaikan dalam bentuk muda, kan kapten kalau buat video kan sepatient aja kan. Kapten bagi tahu fact dia, orang tu cakap apa? Seperti ini fakta dia, ini dalil dia. Kan straightforward. Kalaupun orang tu tak tahu kitab apa yang kaitan buka, but it's straight forward Captain tak ada kata, oh kitab ni saya tak boleh tunjuk lah Kan sebab, uh, sebab kitab ni guru saya dulu bagi tahu, uh, tak boleh share uh, Dia je saya cakap je, saya tak boleh tunjuk uh, Itu menyebabkan orang rasa macam, wow, oh, I don't know Captain know something kita tahu, sama lah macam I think Yang kita dimomokkan ni kan macam uh, Guru saya cakap, ini amalan guru saya Amalan guru saya nampak macam, Wow, dia ni berdiri guru I think hmm. that is why people sure. tanya, guru macam tu Tak best kan, kata tak ada guru yang kata saya sebut, -sebut Ulama saya sebut Dan kapten pun tak pergi kat guru 44 hari kan Macam Belajar tanpa guru kan apa? Ibarat belajar, belajar dengan, dengan syaitan, syaitan. Ha. I think itulah puncanya kapten Paul for... Antara puncanya lah, not hmm. only punca Kenapa hmm. ada orang suka susah-susahkan agama Sebab so, macam belajar silat ya, kan? kapten ada 10 ini Anak berkata ada 9 je dia ada lapan je So sampai kat bawah tu satu je. itulah keterolan kapten Sebab Captain dia 10, dia satu je. Okay. I think so lah. Tapi hmm. is it do you think ada kena mengena zaman sekarang ni kurang orang nak memeluk Islam disebabkan they feel that Islam ni tak mudah? Oh not really. Islam adalah antara agama yang sedang pesat berkembang menurut statistik ni compared to Christian in Malaysia. Ah dunia. Dunia lain, Malaysia lain. Dunia memang Cepat. Cepat. Tapi di Malaysia? Di Malaysia, oh susah. Susah. Ah, uh, uh, that is what hmm. I think is also because look at the. Yeah, menyusah menyusah here. Kan lah. Hmm. Uh -huh. It could be. Kalau hmm. sistem acting kita datangan bekerja. Hmm. Cilik ke? Nineteen. Ke pejabat ya. 9 to 5, tak boleh lebih. Kan, hmm. Lepas tu, kena di interview. Hmm. Ada interview. Hmm. Eh? hmm. Saya ni pun ada orang sebut saya ni pun lah sebab, sebab bin bin Alhamdulillah. Alhamdulillah ada dulu yang komen Dini ni dah masuk Islam duduk diam-diam dah lah baru masuk Islam pandai pula nak riak ustaz-ustaz lain salah hmm. <laughs> kita ada ramai kan revert kita yang dah advance ha. dari pada born muslim dah kan hmm, masih dipanggil mu'alaf mu uh, Ustaz Hussien ha. masih lagi mu'alaf hmm. padahal dia dah sampai bulan dah <laughs> okelah okay uh soalan lastlah kat hmm. kepada puan um, mungkin tadi ada sebut sikit indirectly tapi mungkin boleh sebut lagi apakah agaknya cabaran-cabaran untuk orang kita ni belajar Islam. Tadi macam ada sebut kan sebahagian tu mindset daripada dulu kita ni bukan orang dalam bidang agama, jangan pandai-pandai. Sebahagiannya tu orang tu sendiri malas. Sebahagiannya orang tu IQ satu digit mungkin. When we talk about IQ satu digit, kita bukan cerita pasal orang yang betul-betul ada IQ satu digit eh. Sebab ada orang yang memang born tu ada IQ yang rendah um, Maybe tergolong pada orang kurang upaya, we are not talking about that We are talking about orang yang Sengaja Memilih, uh, bukan sengaja dia memilih IQ satu digit bila dia dengar fakta dia tak nak terima fakta tu, dia persoalkan fakta tu dan dia pelekihkan pula fakta tu kan Sebab dia memang choose, memilih nak IQ satu digit Satu digit IQ Cabaran-cabaran uh, dia, uh -huh. saya fikir as a counsellor kan This is my 24 years as a counsellor lah uh, Semua orang kan ada transformasi kejaya kan, saya pun ada transformasi kejaya Saya fikir mula-mula start as a counsellor tu uh, Saya muda Uh, pengetahuan tentang Islam saya rasa bawah pada basic saya pun tak tahu nak kaitkan mm, masalah ada masalah-masalah actually kita kena bukanlah semua masalah kita perlu Allah tapi tak tak directly rasa macam tu lah so saya fikir cabaran-cabaran ni bila dah saya dah tahu bahawa whenever we have issue sebenarnya tempat tujuan kita adalah Allah dan apa saja keputusan kita nak buat kita kena letak Allah kat tengah literally bukanlah literally letak Allah kat tengah islam macam if i want to do this Allah reda tak if i want to do that Allah benarkan tak itu yang tak ada kan so macam saya cara saya kod angkut mengajak orang uh, peka pada agama tu kan kau tahu kan saya ada buku zikir tu saya introduce them ni sikit pagi, sikit petang yes, yes. Saya baca lah dia punya apa maksud-maksud zikir tu Kan kita ada perlindungan daripada kemalasan hari tua lah Harta lah, mm -hmm. bencana di depan belakang, tepi kiri kanan lah so, Lepas tu doa pada Allah tentang keselamatan keluarga kan Harta benda So saya baca lah dengan diorang orang, saya kata Ini adalah satu satu cara maybe untuk you deal dengan isu-isu yang you ada lah, because ada isu-isu yang timbul quite berat uh, nak selesaikan bukan mudahlah you know kita betul-betul kena bergantung kepada Allah untuk selesaikan dan tunjuk kita jalannya a uh, cuma ni sabaran cabaran ni saya fikir bila walaupun mungkin ke, tak dengar sangat lagi tapi sebenarnya ada kelompok-kelompok yang masih pergi dukun uskun untuk bertanyakan masalah dan dukun dengan dukun bohong ni memang terror melihat perkara-perkara gaib yang eh? sebenarnya dia tak tahu pun Allah dia tahu so dekat situ lah dia begini but I think many of my clients you know, lepas dapat penerangan you have to be close to Allah you know, you kena minta ke Allah insyaAllah Allah boleh push, apa bolak-balikkan hati I think many of them start to uh, berfikir balik kan yang isu yang kita rumah tangga yang kita ada ni sebenarnya kita kena give back to Allah tak kisahlah kat mana jauh pun kita lanjut kita give back to Allah and saya suka approach Ustaz Muin Ustaz Muin kan ada banyak buat kerja kebajikan kan saya rasa Ustaz Muin dengan satunya tell all the us now yang saya bawa bantuan ni bukan bukan apa bukan bantuan sebenarnya dia suruh orang pergi masjid, dia cakap je pergi masjid Belajar mengaji kita boleh hantar ustaz Dengar kelas tadabbur. Kan kita kan takut-takut sebenarnya nak bagi tahu orang ni masalah yang kena tadabbur Quran tu Sebab rasa macam alim alih sangat lah you know I think that approach saya Saya cakap aja dalam counselling saya Ya tu baik tu Allah And of course lah saya gunakan platform tu untuk kenal orang yang dalam dakwah Kenalkan orang If you nak tengok how Ada orang awam yang tak ada background agama belajar ilusi Captain Hafiz tak tahu siapa tak kenal hmm. nanti saya cari YouTube ha, nah, cari YouTube ah, okay, okay. So, tapi kalau dia pilot saya tak dengar pilot tadi saya Ya, <laughs> ada si ada araknya. So, cabaran-cabaran cabaran tu adalah, I think people are not used to use, people are not used to understand that agama ni jalan penyelesaian kepada semua masalah kemiskinan ke perkahwinan ke keuangan ke pekerjaan ke we are not used to that so tadi tu macam kalau ada masalah jumpa kaunselor jumpa dukun ada orang suka ada yang suka jumpa dukun kan eh? Uh, uskun, uskun. Yes, ada so, yang. Sebab ustaz tu, uskun tu boleh ramalkan yang ini ni ada orang kata. E -er oh, uskun tu ustaz ke? Ah, uh, dia ustaz, ustaz, dukun. dukun. Uh, asalnya dukun tapi pakai macam ustaz. Lepas tu kalau nak jampi dia baca Al-Fatihah. Ah, uh, lepas tu oh, tak apa serabut dia baca kita tahulah. <laughs> so itu jadi uskun tu. Dia merencatkan akal lah bila kita start percaya kan. Sebagai contoh kan kita kan macam kes-kes yang saya ada kan. Suami ada terpati. So, Biasanya suami lah ada terpati. Suami ada terpati. Pergi tengok dekat dukun. Dukun kata tak. Ini kena buatan terpati tu. Tapi saya tengok resit hotel, saya tengok gambar-gambar mesra, tak nampak orang macam kena buat. Kata nampak macam happy je dua-dua pihak tu. Hmm. Tapi dia percaya yang suami dia kena buatkan orang. Dan I think kan best kalau kita ada sandaran suami kita buat salah. Uh, cepat kena buat bukan sebab suami kita tu kot angkut gatal kan kan senang. Dan selega. Sama dia harus to Ha. Yes, badai yes. Badai. Hmm. Okay, okay. okay. At Pak Wahidah tadi ada sebut yang siapa belajar tanpa guru berarti dia belajar dengan uh, syaitan. Uh, uh, uh. So sekarang puan dok belajar. Kalau dengan YouTube kira berguru ke tak? Dengan YouTube ke? Dengan belajar ke? Kalau ikut daurah hadis ke? Kan? Tapi online tu. Hmm. Uh, so macam mana uh. tu? Okey lah. Tak lah sebenarnya that uh, apa perkataan statement tu itu ke hadis nabi ya itu ke hadis nabi berhati-hati dengan apa yang you dengar tak semua nampak dengar macam islami dengar macam bahaya ataupun bermanfaat but tak semua hadis ataupun it's true lah okay ada yang boleh palsu ataupun memang bukan hadis nabi pun in the first place aa uh, tapi uh, kena kena tahu ke kita ni berguru ke tak is that important ataupun hmm. Hmm, macam mana tu penting ke sebenarnya Amir okay memang berguru itu penting aa uh, tapi kalau berguru dengan guru yang salah itu okey lah maksudnya. Dia guru. Oh, asalkan guru. Ha, macam macam dalam cerita Walid tu, Bidah ah tu. Aha, ha, aha. Saya baru tengok. Eh. Oh. So, dia apa ni ada seorang tu yang baru balik dari belajar luar negara lah. Hmm. Ha, okay. So, dia nampak apa yang berlaku dekat komuniti tu tak betul. Hmm. So, ada orang nasihatkan dia, ini macam Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Hmm. Ha, okay. So Musa macam banyak tak puas hati dengan apa yang Khidir buat. Hmm. So dia kata kau kena sabar, kau tak faham. Ah ha, so bila dia orang guna yang tu, so bila kita pun mempersoalkan guru-guru cakap tak betul, betul. Sabar, kau tak faham. Kau baru nak start. Hmm. So they will use that to ni untuk counter dia. Hmm. Nilah disagreement. Hmm. That for me uh, ada guru, memang kena ada guru sebab uh, guru tu and lagi satu yang berguru tu kena make sure lah your teacher tu adalah seorang yang memang mengamalkan ajaran daripada sunnah, daripada memang firman Allah tu betul tafsiran dia bukan suka-suka hati meng lah is it? Takwil. Mm hmm suka-suka hati uh, ikut sendiri apa your ustaz-ustaz ataupun uh, guru-guru, syekh-syekh dia semua I don't think berguru je uh, adalah syarat wajib untuk you belajar yang penting uh, siap dengan siapa uh, dan apa dia punya sandaran, itu yang you kena tahu, uh, yang kena check lah. Betul Saya tambah sikit sebab saya pun biasa dapat kritikan macam ni. Um, bila mereka ni mengkritik belajar kena berguru, hmm. mereka telah menyempitkan perkara ini kepada face to face. Hmm. Padahal berguru itu ialah orang yang rendah ilmu belajar daripada orang yang lebih ilmu. Hmm. Medium belajar tu boleh berbeza-beza. Tak semestinya kena face to face. Bila kita baca buku, katakan kita baca buku hmm. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ke ataupun mana-mana ustaz lain, kita sedang berguru dengan penulis tu. Hmm. Ha, bila kita tonton video, macam puan tonton video Dr. Mazhar katakan, sebenarnya sedang berguru dengan Dr. Mazhar tu. Okay, so berguru tu mereka nak bataskan kepada face to face. Hmm. Which is kalau mereka nak bataskan, mereka nak sempitkan, silakanlah. Tapi macam bagi saya berguru tu dia lebih luas sebenarnya. Berguru tu penting tapi medium tu cara kita berguru kenapa nak dibantahkan pada satu cara saja? Dan sekarang ini kita nak umat Islam ini maju dalam pelbagai bidang. So kalau nak kena ikut guru saja, nanti tak sempat ke, tak dapat nak kerja ke, tak dapat nak study ke. Tapi kalau sekarang ni dengan kita menggunakan teknologi, seseorang tu mungkin dia ada kerja, malam dia boleh ikut kelas online ke, boleh ikut kelas adabur, boleh ikut daurah hadis ke apa ke. So, mereka nak sempitkan kepada definisi yang itu, dipersilakan. Tapi if you are narrow, don't force your narrowness to other people. Kan? Dan um, macam tu lah. Kalau guru, kalau ia pun belajar tanpa guru tu belajar dengan syaitan. Apakah belajar dengan guru tu bererti dengan malaikat? Ha, tak juga kan? Dan kes antara Nabi Musa dengan Nabi Khidir, Nabi Khidir tu ada syariatnya yang tersendiri. Ha, itu tu yang Nabi Musa tak faham. Ha, tapi kita sekarang ni kita ikut syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, dan banyak saja guru yang mengajar syariat Muhammad SAW dari pelbagai medium. Ha, kan? Sebab uh, bila kita baca buku, apa lagi medium sekarang? Uh, buku, YouTube, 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 Zoom. Macam-macam ha, medium sekarang ni. Ha? Uh, Telegram. Hmm. Dan yang bestnya dalam pelbagai bidang lain, kita boleh saja kalau nak belajar online ke, belajar Zoom ke, belajar apa yeah. ke kan. Tapi dalam bidang agama tak boleh kena face to face. Dahlah cikgu tu tak handsome kan? <laughs> Oh tapi oh tak tapi nanti cikgu tu tak popular lah Captain kalau tak face to face kan Kan populariti tu lah antara hmm. apa yang hmm. yang mereka kata tak, Kalau siapa tak buru tu buru dengan syaitan tu kan Kan dia sebenarnya niat asalnya dia nak populariti ha. di, di situ sebenarnya kita dapat lihat perbezaan antara dakwah sunnah dengan yang lain Dakwah sunnah kita tak ajak kepada individu hmm. Aa, Kita ajak kepada Al-Quran dan Hadis dan Al-Quran hadis tu kita nak belajar daripada siapa-siapa saja tanpa dibataskan kepada seorang dua individu saja. Tapi beza yang lain mereka ajak kepada individu. Ajak kepada guru mesti guru ni tak boleh campur-campur guru nanti keliru lah apa ke. Hmm. Lepas tu dah ada guru tak boleh biadab lah, kena hormat lah, kena tu kena ni yang akhirnya menjadikan taksub apa semua tu. Sedangkan uh, para ulama dulu pun memang berguru dengan ramai guru. Ah, ha, ramai Orang guru. Pun tak yes. satu dua je. Hmm. Hmm. Saya ada soalan untuk kapten Kang lupa Okey okey, pukul 4 dah. So, rasa yang um kita kita sampai di kapten. Saya balik sekarang Okey okey okey. Kapten <laughs> sebenarnya saya nak tanya kapten. Kapten ah. belajar bahasa Arab berapa tahun? Macam mana kapten belajar? Kapten pergi kelas formal ke? Kapten pergi kelas yang tak formal? Okey, saya belajar lama sebab bahasa Arab tu susah Lama tu berapa lama? Sebab saya tengah nak kira umur saya. Tadi kata kata jauh, lagi oh kan? Beza, muda lah. lagi kan? Dah akhir-akhir ni terpaksa mengaku lah datang sebenarnya. Saya tak ingat dari umur berapa, tapi dari umur muda lagi lah. Hmm, ha, dari lagi okay, tu berapa, Captain? Hmm, 30-an kan? Ya? 30-an. Ha. Berapa tahun, Captain Nabi? 10 years? Or less than that? Sebenarnya, sebab bila kita kata belajar ni dia tak ada noktah tau So sekarang ni pun hmm. masih belajar lagi Okay ah, tapi okay. Captain dah sekarang ni peringkat Captain faham dah kan belajar, Baca ah, bahasa Arab kan ha. that, Sebab saya tengok Captain kalau dalam video tu Captain baca-baca Captain boleh translate je kan hmm. ah, To to come to that stage, how many years do you need? Okay ah, sebenarnya to come to that stage Saya buat sendiri sebab Bila saya belajar bahasa Arab Kita belajar yang basic mm -hmm. Tapi jangan terkejut Bukan saya nak merendahkan guru-guru saya. Mereka sendiri bila saya bawa Fatul Bari ke, saya bawa apa, dia rasa ingin tak boleh baca. I see. Ha. Kenapa tak boleh baca, Doktor? Sebab, um, sometimes we master that language, but we don't master that subject. We don't understand. Katakan saya boleh bahasa Inggeris, saya baca buku counselling. Hmm. Bukan saya faham semua. Okay. Akan ha, saya baca buku fizik saya katakan. Oh, the jargon, all the things. Ah, ha. hmm. Ataupun kalau ada orang yang boleh English, tapi baca buku aviation. Hmm. Hmm. Ha, baca how to operate eh, bahasa okay. Airbus. Kan. Okay. What okay. What's like, what is this apa semua ni? Hmm. Ha, so, guru-guru saya boleh bahasa Arab. Okay? Tapi bila kadang saya pun tak faham, saya tanya mereka. Mereka pun macam lama nak baca ha, so, bila saya belajar bahasa Arab dengan mereka, saya belajar yang basic semua, -semua, -semua tu. Tapi yang selebihnya tu, atas inisiatif sendiri semua lah. Sendiri baca apa semua, -semua how tu. Do you, how do you create that own initiative to to study Arabic? Um, sebab saya nak tahu hmm. dan mula-mula saya belajar is saya first kali saya kita tafsir Ibn Kathir saya okay. ada yang Arab hmm. saya ada terjemahan Indonesian I see uh, based on okay. apa yang saya dah belajar saya baca satu perenggan tafsir Ibn Kathir saya terjemah sendiri kemudian saya dengan terjemahan hmm. Indonesian betul ke tak hmm. daripada basic ah, yang kita yeah. baca tu yang um. belajar tu okay. ah yes yes so hmm. perenggan perenggan saya banding dengan yang itu tu which one is more important untuk orang-orang berusia macam Captain lah. <laughs> uh, belajar bahasa Arab ke go for tadabbur kelas? Go for tadabbur kelas. Tadabbur kelas. Ah, yes, yes. So Arabic dah bukan dah bukan bukan hmm. bukanlah tak tak payah belajar. I mean the pemberat dia dekat tadabbur kelas. Hmm. Sebab nak belajar Arabic you will consume a lot of time and energy. Dalam hmm. Dan rangka kalau orang tu nak belajar Arabic dia boleh belajar untuk memiliki akidah yang betul daripada sumber terjemahan ke mm -hmm. apa ke, boleh belajar solat daripada sumber terjemahan, tadabbur apa semua mm -hmm. tu. Ah ha, tadabbur pun ustaz pun sampai tu dia ajar juga akan sejarah mm -hmm. apa semua tu kan. Ah sampai sampai tu ada sebab kalau orang tu nak mengkaji nama analisa, kemudian nak kata ustaz salah pula, mm -hmm. ha, yang tu dia mesti tahu arabik lah. Okey. Ah yes. Sebab Ustaz kata sedemikian, saya nak kata Imam Al-Qurtubi sebenarnya kata sedemikian So I have to know what Imam Al-Qurtubi kata Haa, hmm. ah. ok faham faham hmm. Sebab saya sebenarnya ada perancangan nak belajar Bahasa Arab hmm. Tapi saya tengok, pernah ikut satu kali je kelas Bahasa Arab Lepas tu saya give up okay. ok Saya fikir no tapi kata tau kan dia rasa dekat jauh kat Surat itu rasa macam Sayang you ya to, You don't have, you tak payah tak nak belajar bahasa Arab Is it because Allah marah kat ke? You start to have this thinking lah kan? So, tadabur lah eh. Ah, ah tak Yes, tak yes bola. ah, Sambil tu ada juga Ustaz explain dari bahasa hmm. Arab ke okay, macam mana kan? Ha. Ya, betul-betul Dulu -betul. Yes. lah, singular lah adalah hmm. lah Setelah perkataan asal daripada mana Ya tu, okay. Macam dulu ustaz yang first Saya belajar bahasa Arab dulu pun hmm. Dia tanya kenapa nak belajar saya kata nak baca kitab-kitab para ulama. Hmm. Ha, walaupun dia orang tuduh kita ni tak hormat ulama kan. Tapi hmm. tujuan utama saya nak belajar bahasa Arab dulu, nak baca kitab para ulama. Dia kata tidak. Itu tujuan yang salah. Sebab utama nak belajar Arab supaya kamu dapat faham kalam Allah. Okay. Ha, kemudian kalam Rasulullah. Kemudian baru ulama. Hmm. Ha. Hmm. So dia kata tujuan pun kena betul. Kapten hafal Saya tak hafal yang hafal nombor surah nombor ayat. Okay. Uh, sebab kadang orang tu hafal tapi bila dia nak berhujah dia tak ingat mana dia nak tunjuk dalam Quran. Okay. Aa, macam saya saya hafal okey surah ni nombor ni. Okay. Surah tu nombor tu. Tapi dia nombor hafal dengan lah Al-Quran taklah. Tak. tak. Lah. Hmm. Okay. hmm. Boleh boleh tak saya salah lagi. Kita dah stop rakaman. <laughs> tak saya just curious uh, oh. how how you study Arabic sebab experience saya study Arabic saya rasa Ustaz Muin ni kelas mana yang saya kan dia ada belajar Arabic. Ah. Oh. Saya first class tu je saya rasa macam oh aku dentik take this ni. Hmm. Saya rasa macam susah sangat macam keliru dia confused dia. Ya. Kita tahu kan, saya kan belajar bersungguh-sungguh kan saya bukan belajar. Yes, saya yes. lagi confused. I cannot take this. Eh? Uh -huh. Saya pun give up. Saya pun dah tak tengok CD dulu CD-CD <laughs> seterusnya. <laughs> Sekarang kalau saya tengok dah banyak ada CD. Uh, masalah pun uh -huh. mm -hmm. sama-sama. Sebab tu saya tanya Captain Okay Sebab so okay. Captain macam senang je Belajar bahasa Arab Tiba-tiba je boleh Boleh ni. Eh tak ada It's a long process Dan sendiri kena Initiate untuk Baca kitab-kitab klasik Apa semua tu lah Saya ingat eh Captain cakap Kalau nak belajar bahasa Arab Kena Kena baca kitab Arab tu hmm. uh, Baru dapat